Soalan menyatakan hubungan antara pemboleh ubah yang terdapat dalam suatu eksperimen, pelajar boleh menulis seperti ini, semakin pemboleh ubah manipulasi, semakin pemboleh ubah bergerak balas. Tapi sebelum itu, pelajar mesti tentukan dahulu apakah pemboleh ubah manipulasi. Di sini kita dapati pemboleh ubah manipulasi ialah arus elektrik, manakala pemboleh ubah bergerak balas ialah bilangan paku besi kecil yang melekat pada elektromagnet ataupun kekuatan elektromagnet. Maka pelajar boleh menjawab, semakin bertambah pemboleh ubah manipulasi iaitu arus elektrik, semakin bertambah pemboleh ubah bergerak balas iaitu kekuatan elektromagnet ataupun bilangan paku besi kecil yang melekat pada elektromagnet. Sekian, terima kasih.